apa ulas sendu itu ujung mana hujan lah ujung duduk duduk gini nak pos tu ujung bawah tu gelang gelang mana lagi lah pecah pecah habis saya ambil tak apa awak baru tu tu adik ada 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 bisa gula senduk gula senduk lah. Kau nak kacang tak semua? Ayah, ayah. Boleh? Oh, kalau ada ngepik boleh ni. Tengok ni. Nampak? Hujung sekali ya. Nampak tak? Nampak tu? Tak nampak? Oh tu, nampak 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 tu. Apa? Eh, ada ni. Ah, ada. Apa tak? Aha, ular senduk. Ah, mari sini. Oh, dah lubang. Dah lubang. Oh, gisan dah pula. Itu pek dua duduk belakang tu? Dia boleh gisan lah. Mana dia, dia boleh gisan lah? Cabut ke? Boleh? Terik macam boleh. Boleh mari. Ah, cabut kan? Nampak dia seperti dinding ni? Ada tak sebelah dalam ni tengok? Ni memang tak ada berhati duduk di sana-sana. Ah, yang dia kata duduk jalan, dia tak duduk jalan lain dah ni. Ah, ya. Dia duduk. Ah, yang kata duduk kempi tu. Ah, ya nak ambil. Nak suruh aku nyeruk masuk. Nak nyeruk masuk kat ni. Ini dah. Dia ada keluar lah. Keluar apa lah? Ada ni? Oh, ada tu pergi depan. Ah, kejap, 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 kejap. Masuk balik tau. Masuk balik eh. Kalau tak boleh, kena buang. Kena buang. Lelah senduk. Mana? Masa dia lawan gini kita kena relax tu. Tahan dulu.
dia release sikit badan dia, kita tarik. Tarik, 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 tarik. Tarik. Belas sendok. Dia makan tikus kan ni? Oh, dia makan tikus dengan kata ni. Ini tak nyembur ni. Ini tak nyembur. Ah, boleh dah malam ni. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect.